Hai, assalamualaikum guys. Hari ni aku nak main game Obi Akizukifi. Siapa kenal Akizukifi? Pandai orang menari ni. Hai, Afiq Kentang. Oi, kuatlah lagu dia. Hai Akizukifi, selamat datang semua. Ni, welcome to Akizukifi Obi. Ni adik saya. Tak payah lompat lah. Dah, jom kita main Obi. Macam easy. Ni jalan je. Okay, laser. Alah, easy. Wow, kita pijak Akil. Wah, ingatkan boleh jalan shortcut. Okay, tak apa. Kita cuba lagi. Sikit lagi. Ya. Okey. Mati. Tu adik saya. Lambat. Ui, jauh. Harap-harap kita boleh sampai lah. Adik saya ni dia noob sikit. Dia kalau main. Ui. Ada jalan shortcut. Dah. Easy. Oh. Mati. Mati. Ada jalan shortcut lah guys. Sekejap saya cuba. Sini, sini. Mati lagi. Takpelah. Saya cuba Obi dia lah. Okay, ada laser. Ui, tak ada checkpoint je. Ada laser. Ada laser pula. Jom, sikit je lagi. Teruskan. Okay. Oh my god. Di mana boleh jatuh? Okay. Wow. This is a rainbow. Rainbow strike. Ya Allah. Panjangnya. Penat aku. Adik saya tak datang lagi ni. Mana dia? Usah. Dah sampai mana? Dia kena pijak aku suki si. Lah, itu. Allahu Akbar, bola jatuh. Kan dia bertulang-tulang. Easy je. Apa susah? Apa berkenaan bola? Apa berkenaan bola dengan aku suki si ni? Ada jalan shortcut tak? Boleh tak? Ui! Jatuh. Bukan jalan shortcut. Susahnya. Jatuh lagi. Okay, adik saya leave. So, dia tak main. Slow-slow. Slow-slow. Asalkan selamat. Saya rasa tak boleh jalan shortcut tu. Yes! I did it! What? Oh, guys, saya tak pijak apa-apa pun tadi. Kenapa saya mati? Okay, I did it. Did it. Ui, dah agak mati. Saya rasa ni orang main game sini. Mesti orang Melayu sini.
Sebab Akizuki kan melaju. Takkan dia. Mati. Pocong makan pelangi. Siapa main pelangi tadi? Kau tunggu ke? Mati. Mati. Aku dah nak tunggu dia. Takut orang mati. Waktu dia mati. Tadi kan aku sentuh checkpoint. Dia tunggu aku, sekarang aku tunggu dia. Cepat. Okay, cepat. Hey, tunggu aku. Boy, aku tak tunggu kau. Kau tak tunggu aku. Terpati. Tunggu aku dah, leh. Boleh goyang. Macam mana ni? You can do this, Farish. Jaya. Ni Kokoa kucing Syamida tu. Tapi apa nama? Glass Bleach kan. Kau pergi dulu. Pergi. Paksalah. Ada Akizuki kan ada aja. Okey. Ni terus macam merah. Bukan biru. Okey biru. Bukan biru lah. Macam merah. Saya rasa merah. Merah. Oh, kuning. Kita cuba. Ya. Oh, aku tunjuk konek pula ni. Mana? Biru eh? Okay, cun. Betul lah. Lollipop. Okay. You think mana you think? Okay, biru. Kenapa saya mati? Betul lah kan? Sini, aduh. Saya rasa biru lagi. Mati. Merah. Okay, biru, merah. Biru, kan? Biru. Merah. Kena biru kot. Bacon tu dah sampai lah. Bacon. Salah. Tunggu saya, Mekon. Merah, lepas tu biru. Tengok muka saya dengan handsome ni. Okay. Merah lagi. And merah lagi. Ke saya tersentuh yang merah. Aduh. Kekali saya juga. Dah lepas. Mama, takut. Okay. Later. Boleh tak lalu atas tu? Macam boleh. Kan? Mama tu jalan. Yenza, this is a lava. Lava. Biar lambat, asalkan selamat. Okay, sekarang biskut. Tak jatuh. Laser ni kena marah aku. Sebab apa dia susah. Macam sebab dah lah dia kecil. Macam dia laser pula. Nampak? Geram aku. Terlepas. Wow. Amazing. Mati. Tak ada orang komen. Mana dia? Okay. Okay, cuy. Mati dah.
Jauh lagi ke? Bila nak sampai? Macam jauh, macam dari dekat. Oh, jauh. Eh, jatuh lagi. Okay, kita cuba lagi. Jangan berputus asa. Usaha tangga kejayaan. Ha, ni dah tangga ni. Yeah, mama. Lama dia jatuh. Adakah kita mahu terjun? Ui, bau satu tapak dah mati. Dah tak tahu nak cakap apa. Okay. Yes. Ah. Kau aku cici Amida. Yang gelas bridge. Kita dekat sikit. Ya, ini. Kita kena korbankan diri. Saya pilih siri. Yes, betul. Yes, betul. Hijau ni boleh kena? Oh, boleh. Sheesh. Eh, makcik. Terkena pinggang aku. Oh, sejauh-jauh lagi. Bagi itu kita skip dulu, guys. Sekejap lagi kita jumpa. Okay, guys. Kita sambung balik. Ni saya mati tadi. Dah dua kali saya ni tambah, dah tiga kali saya mati. Kenapa ni susah weh? Macam saya dah nak sampai je. Mati lagi. Okay, fokus. Okay, mati. Okay, cun. Hei, terjun. Ha. Ni apa? Alah, sini je. Easy. Ah, mati. Kanan kiri, putar putar jari. Oh yeah, oh yeah yeah yeah. Oh, what is this? Akan datang. Apa yang akan datang? Oh, saya dah menang. Apa ni? Tanya, kamu hebat. Oh. Yeay, saya menang. Yahoo. Ah, lompat dia. Apa hal sikit je lompat. Kita lompat je. Okey. Eh. Saya menang. Eh, apa benda aku duduk kat ni? Terjun. Alah, kenapa tak boleh terjun? Mati. Ah, mama, tolong. Tunggu dia golek aku macam Spiderman. Okey, dah menang. Saya dah menang. Ni ada buaya nak naik. Buaya laju. Ha, sampai pokok. Hei, tembak. Wow, ada kolam. Eh, ni air ke apa ni? Macam air. Ada rainbow. Saya boleh naik. Macam mana saya nak naik?
Apa yang terjadi di sini? Wow, kenapa saya mati? Kanan kiri, kanan kiri, putar-putar jari. Eh, adik, abang. Adik ke kakak tu? Abang ke kakak sama dia tu? Wih, haha, amazing. Nak pergi sana balik, ni atas. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lepas tu kita cuba yang ni, ni boleh. Tak boleh. Boleh. Uji, apa pada? Wow, tingginya. Tak apa, tinggi. Saya cuba ni. Nah, warna biru. Tak boleh. Okey lah guys, saya rasa sampai situ saja. Sekejap, saya duduk dekat film tentang sekejap. Apa benda susah sangat ni? Sekejap. Pandang sini. Haa, betul. Gitu. Okey lah guys, saya rasa sampai sini saja. So, jangan lupa subscribe, like and comment. Kan hampir ketang kan? Betul. Haa. Okay, sampai sini saja. Bye. Saya akan buat lagi video. Bye.